kangen dari lain tuh. Kerana di ni ane perhendora, tada wujud grup so, atau jiu mana? Awak dah ane. Kenyamu pukul dosa, nak ane? Banyak duit nak. Nanti beri, tada wujud grup so, bakal mana le? Grup so iya bakal mana? Bakal cikgu no, bakal. Banyak nuk buat ni le. Pasal di mana ni kita, pukul bay, hihi balat bay. Banyak nuk buat ni le. Jadi mo. Banyak nade. Allah. Hi Chris. เดี๋ยวก็ไปดูนะตอนนี้ที่ว่าจะคุยอ่ะเออโอ้ได้ดินยาเนี่ยแค่เนี่ยพวกขอละเซเซเลจอดามอจอดาให้ได้ติดมาเซเซเลจอดาอืมบักกินมั้ยแต่วิจีเนี่ยกูรักขอกันมอแล้วไอ้ขี้ยาเนี่ยกูรักเลิกก็เลิกออสเตรเลียด้วยกันเลยยูเอสด้วยกันแอปเปิลเลยเลยยูทูปก็ตัดดาด้วยกันมอมีอะไรล่ะไปเฮ้ดักกะดักกะ Kata kawa, kata kawa. Ini gua jelas. Grup so atau you aku tahu ni lah. Tu tak gigi tiba kau kau tulis mana. Kau aje bukan do. Bukan do dah lah. Baru kita lah kau aje kita baru nak do dah mu ayu. Kalau dia baru kita lah tempat. Ini awak tu interview lah. Cakap lah dah, tak lepas ni. Ba. กะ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 ก
Kat, boni. Tala. Kala. Milo, ya Allah. Roli, roli. Seri. Febau kola cerita kau. Febau kola cerita kau. Ya, lila ni, lila ni, tu dua lila ni. Oh, lila ni, bukan saya di Bali. Lila awak tu pun pergi lagi. Kita nak di Wednesday. Tetapi le, cerita dia apa? Ada yang segi. Ini tetapi ni, dia dah lulu ni. Tetap. Kita dua lah. Nampak pun, kita ni tujuh sor, bukan? Ini seru kan? Lepas ni kau tu. Ini seru kan? Ada ni seru kan? Mak apa orang tu heh? Kita ini cadu cholo, cadu cholo lah kamera ni. Ani kita nak mana? Hai, sila edua pak. Bukan kita galau mo, arwed galau, arwed pula ni pak. Kau kira arwed, arwed heh tu dia. Okay, okay. Oh, cikui cikali, kalau tak ni. Okay, okay. Cepat dua sahaja sahaja. Di, awak pergi betul tak uji ni? Awak ke pan ni wala red teguh mo, teguh. Okay yo, sarah dole ni. Sarah dah lewat red lagi.
Yeah, yeah. Hello, ready? Camera. Nawika. Nawika. Oh, kuala kan. Berdora mau beli? Berdora mau beli mai. Pergi kilo, no. Berdora mau beli kilo. Oh, kau kau di mana kah? Haro. Kedar kah ni? Norwega. Oh no. Ini ni happiness. Apa yang kau ni? Tada ini not di Berry. Not di Berry. Di jiwa ni, oh kau no di jiwa kah? Haro. Hmm. Ini sese lecado. Berdora mau beli kilo. Thank you. Norwega, Norwega, kau pergi kira. Kena, betul lagi dah. Lepas, lepas mila orang dah kena, betul lagi dah. Abu dona mahu ini lah, bagai betul lagi dah lah, betul lagi dah lah. Awak mika harus sila lagi ketika dah lagi kata wui ni lah. Kata wui ni aku tuan ni lah. Surah gib cium kau kau tulis lah. Aku ni ini nara fikir hekwar, hekie ba, kau like kau share lah. Okay, nanti mika hekie ba ada apa mal. Tapi macam mana? Okay, tapi dua kau ada satu lagi.